Dari dunia pemasaran, kini beralih ke industri makanan. Mahu berkongsi resepi warisan keluarga buat hidangan para penggemarnya. Jalannya mungkin penuh cabaran, demi hidangan istimewa, impian tetap diteruskan. Minggu ini, kisah pemilik restoran nasi ayam kami paparkan. When you say nasi lemak, you kenal. You say nasi ayam, you kenal. But the problem was at that time nak cari nasi ayam yang we felt to the taste yang kita punya ni tu tak jumpa at that time. So tu yang we started CRG. Nama saya Firman. Tahun ini dah berusia 40 tahun. Asal daripada Kelantan. Anak kepada Haji Fauzi and Jamiah binti Abdullah. We founded CRG pada tahun 2014. Pernah bekerja di GLC. As a sales and marketing. When I left my work though, I went into property investment. Then itu ya, we were at the point nak mencari a business yang boleh bagi cash flow. And then we are a believer of yang you kena cari, you buat benda yang you're passionate about, yang you minat. So if you buat benda yang you minat and then you get paid for it, then Alhamdulillah lah. Makanan was something yang saya rasa dari kecil. Saya tak perasan tapi terkesan dengan minat from my arwah ayah, mak and my uncle yang duduk with us at that time. Dia akan selalu bawa kita pergi makan tempat-tempat yang sedap. Kalau dia makan kepala ikan tu sampai licin, tak nampak dah kepalanya. And he would say, and dia akan cerita balik how siapa yang ajar dia makan, where he first makan. So benda tu I tertarik at that point in time lah. When we moved to Shah Alam 2 tahun sebelum 2014 tu, we were looking for Chinese style food jugalah yang halal. But bila makan, we tak dapat that rasa, the taste yang kita biasa makan when we were small. So tu timbul, apa kata we share some of the food yang kita suka makan ni in Shah Alam. So hence we sat down and put a plan into starting an F&B. I think in business, regardless you're small or big, you kena assess the risk dulu. Orang kata kalau you nak masuk sungai, you jangan terus terjun, you test. So that's our philosophy lah. So we started dengan gerai just to see whether kena tak dengan jiwa kita ni business makanan. Chicken rice is, I would say, one of our favourite food lah. And it's easy, family favourite. Kalau kita keluar with the family, anak-anak tak tahu nak makan apa, we just go to a chicken rice place, order a plate of chicken rice, and it is, dia lengkap. You got a good quality protein, ada nasi. Mula dengan minat, and also we feel synonym to our Malaysian lah kot, macam nasi lemak. So when you say nasi lemak, you kenal. You say nasi ayam, you kenal. So tu yang we started CRG.
So as a store, bila we first open, niat objektif kita was very simple at that time, just to share the good food yang kita that we have to, and to give the best service that we can. But as the business grow, kita nampak it became something else. It became a sense of responsibility. When we see customer coming in lepas makan, we got one Chinese guy came over to the shop makan, ordered our steamed chicken rice. He came to us and said, "This is the." He remember his mom. This is the taste how his mom pernah masak dulu for him. We got people saying the curry mee tastes like how they used to eat dekat their canteen. So a lot of memories came back. It became something bermakna. And then we managed to grow and open job opportunity. When I see the team bila start masak dah baca bismillah before they masak, all this become sangat bermakna. I see that potential in CRG punya business at that time. And sekarang ni bukan nak mencari rezeki untuk diri sendiri dah. Kita kena berusaha untuk cari rezeki, kongsikan rezeki with our customers, with our team, with our suppliers. The place yang kita sewa tapak gerai itu, the owner wanted to bersara and tutup kedai. So we were in the situation, we had two choices. Either kita tutup dengan dia, or we take a chance and make an offer to take over the shop. So seeing that, again, that potential and that need, we decided to take a chance. That's another thing in business. If you feel there's a potential, then you have to go and take a chance. So alhamdulillah lah, we took a chance and transit the restaurant. But again, things change already. The overhead change, and we start to think as a restaurant overhead, how many plates pula we have to sell, what kind of menus yang we wanna add on, what kind of manpower we need. So that was the transition at that time. This is the rasa yang kita grew up eating. Sebab they say chicken rice kat sini asalnya daripada China. So when they came, their dish dengan campur rempah-rempah lokal ni dah berubah. And then each family ada dia punya own taste and flavors yang diolah. I would say yang kat CRG is the flavor yang we grew up eating ni kot yang kita nak kekalkan. And the technique yang is used to do dalam chicken rice pun kami kekalkan. Di CRG Chicken Rice Guys, I think kami mempunyai lebih 20 ke 30 menu. We started with chicken rice, ada white curry mee, ada the wonton mee, Hokkien prawn mee, Chinese roast duck. One more quite sentimental to us is the itik goreng rempah yang was dicadangkan oleh my arwah father lah. Dia kata one of his favourite itik goreng ada di Kelantan. Dia serati goreng. Alhamdulillah, he likes it and dia dah permanent into CRG punya menu lah. So that's why I was telling the team, whatever food yang kita ada ni are all classic dish lah, where my mother duk makan nasi ayam when she was dalam 1950s, 1960s. We want to maintain this kind of classic taste supaya anak-anak kita pun boleh rasa the same thing. So saya memang penggemar nasi ayam, saya pun pergilah dekat Chicken Rice Guys ni. Saya ordered. Nah, masa tu my first dish was nasi ayam roasted. Nasi ayam panggang Chicken Rice Guys. Okeylah, dah order. Kairul cakap cuba kau rasa, sedap, memang best gila. So lepas makan tu saya rasa sedaplah. Saya suka. Menarik is not bukan sebab nasi ayam dia je. Sebab masa tu saya tertarik sebab cara Firman datang dekat saya. Masa tu dia akan pergi ke setiap meja, tanya maklum balas. Dia akan ke meja ni, meja tu. Lepas tu datang kat saya, macam mana.
Dan bermulalah macam mana saya tertarik dengan Chicken Rice Guys. So dia bukan sahaja nasi ayam dia, tapi budaya yang dia buat dekat situ. Daripada hari pertama yang saya pergi dan saya cuba makanan dia, yang pertama yang saya tertarik adalah servis dia. Macam mana pekerja-pekerja sana mengalu-alu kita orang, sangat friendly, sentiasa ada senyuman. Itu yang pertama lah. That's the first love lah boleh katakan. Dan kedua adalah makanan. Makanan dia memang sedap-sedap. My personal favorite adalah mi wantan lah. Isteri saya memang suka nasi ayam. Jadi kita orang dah macam we found a perfect place, a tempat yang sangat perfect yang ada semua. And then perkara ketiga yang saya paling suka ni adalah dari segi harga. Saya pernah bawa mak bapak saya, keluarga saya dalam 7-8 orang, dan usually dalam 7-8 orang bila you makan, you dah tahu dah, you dah expect berapa banyak akan datang harga bill dia. Dan bila saya tengok harga bill dia, saya terkejut. Saya tengok makanan sedap, harga yang sangat berpatutan, dan saya dah fall in love lah, itu je lah. Bila tahun saya masuk tu 2017 sampai sekarang ni, so far yang saya tanya customer-customer lama, terutama yang mana yang kita punya regular pelanggan-pelanggan tetap kita ni yang dah selalu pagi datang tu, dia kata so far alhamdulillah, kata si Haji never, dia kata si Haji tak pernah menghampakan kami. Daripada day one, daripada hari pertama sampai hari ni, standard dia sama alhamdulillah, dia kata. So that's, kita situ kita akan sentiasa dapat kita punya daripada maklum balas daripada pelanggan untuk kita nak pastikan adakah kita masih mengekalkan standard yang sama dari segi kualiti makanan. I think we're in our third location. Pertama kat Shah Alam. Then we had the kiosk dekat PJ. Ni yang nombor tiga. We are in Subang now. With our outlet partner Hamadi and Aliza. Saya dengan Cik Firman dah berkawan dah bertahun-tahun lah semenjak si Haji Shah Alam buka. Dan saya rasa dah masuk tahun ke-6 ke tahun ke-7 yang saya fikir-fikir, sebab saya memang nak buka. Daripada dulu saya memang nak buka restoran. Tapi hanya saya tak ada pengalaman. Jadi saya pandang Firman sebagai satu macam partner dan juga mentor. Subang bagi saya daripada dulu lagi adalah satu tempat yang sangat vibrant. Tempat yang dikenali dan diketahui sebagai hub makanan di sini. Yalah, Subang memang kita kenal sebagai satu tempat yang macam hip lah, yang hip, yang memang ada sentiasa ada benda yang baru. Tapi apa yang berbezanya adalah saya cuba membawa servis yang saya rasa di Shah Alam ke sini. Sebab dulu semasa saya datang ke restoran di Shah Alam, saya mesti akan di approach, mesti akan ditanya, borak-borak lah. Dia akan tanya borak-borak kosong kan. Saya nak bawakan culture yang friendly culture tu. That friendly culture, that humble culture yang kita tak kira siapa, kita akan memberi yang terbaik. Makanan-makanan yang ada di menu dah cukup sempurna bagi saya. Sebab macam saya, I grew up on this food. Saya family pun daripada Ipoh. Jadi memang saya membesar makan mi kari, makan nasi ayam. Memang boleh dikatakan sebagai soul food saya. Macam mana nak kekalkan, kita kena ada satu formula ataupun SOP standard supaya yang kita masak tu memang dah ada standard.
first kita tengok macam mana kita nak set standard-standard SOP dekat kita punya setiap proses. So kita go by stages lah, dari kita punya serving, macam mana dia nak greet customer, macam mana dia nak serve customer, macam mana nak cuci meja. So all this thing kita memang ambil kira lah, sebab kita kan kata kita nak bagi perkhidmatan yang baik, kita nak setkan masa tu macam kita, walaupun kita restoran tapi macam konsep fast food. Along the way tu memanglah dari segi operasi ni, the biggest challenges is human lah, manusia. Nak disiplin, nak maintainkan dia punya standard, semua tu kita kena always, kita kena sentiasa memastikan dia orang sentiasa ikut. Dan kena sentiasa bagi dia orang motivasi supaya dia orang naik semangat dia orang supaya dia kerja dengan penuh semangat dan fokus. Memang tujuan customer datang sini memang untuk makan. Tapi bila dia dapat makanan lambat, dia akan marah. Ataupun bila dia terlalu kata, kenapa sekecil, kenapa banyak. So, dia akan ada yang kita nak kenal dalam kerenah-kerenah yang mana yang ni. Walaupun macam contoh PKP sekarang ni, kita set standard ikut mengikut KKM ataupun MKN. Tapi pelanggan juga tak nak, saya tak nak tulis lah, saya tak nak scan lah. So, benda-benda macam ni adalah cabaran-cabaran harian kita operasi lah. Dari segi pekerja, maksudnya macam contoh kalau dia ada masalah emosi, ada masalah tu, so kita kena pagi-pagi bagi, jom, wake up, kita kena ni. So this is benda yang normal, common dalam tu. Dan nombor tiga adalah dari segi, yelah macam kalau kita set, kita punya sasaran hari ni macam ni, tiba-tiba datang pelanggan ramai. So that's another challenge. Macam mana kita nak make sure kita boleh set on par bila timing nak serve customer tu. First thing first, we look as cabaran as something yang you tak boleh lari. So as CRG, when we first start up as a startup daripada gerai, nak convert jadi restoran, nak get the right operation, we went through ekonomi meleset, we went through GST, we went through now recently COVID. So challenges ada, tapi kita punya pegangan is if dia bermakna, you find a way how to go through these challenges juga. And now going forward ni, to where kita nak bawa CRG is that is also another challenge. Our current challenge now is how to scale, how to grow from where we are now to where we are going. Like I said, asalnya from gerai kita duduk mancing tepi sungai. Now dah ada sampan. To grow the business, we see akan berada di laut dalam contohnya. So how are we going to move from here to there? So this is the current challenge that we are looking at and trying to solve lah, insyaAllah. Mahukan cita rasa berbeza? Mi Wan Tan pasti menambat selera. Bahannya ringkas dan penyediaannya mudah. Mi dicelur seketika dalam air yang mendidih. Setelah teksturnya lembut, ditoskan dan digaul bersama kicap. Bagi menambah rasa, sayur pak choy dihias bersama. Kulit wantan diisi bersama daging ayam. Kemudian direbus seketika. Hiaskan bersama isi ayam dan cendawan. Mi Wan Tan sedia untuk dihidang.
asal kami ini ada campuran darah Cina. So bila kecil-kecil kami dah biasa makan masakan Cina. So bila dah besar ni, bila dah bekerja kami rasa susah nak cari the same authentic Chinese style taste yang halal. So itulah tercetus, we thought kita nak share that Chinese style food yang kita dok biasa makan dari kecil ni and make it halal so that you tak orang tak perlu was-was bila nak makannya. And waktu tu untuk mencari rezeki jugalah, it's a business. So kita punya philosophy ni jenis start small test small. So tu kami bermula dengan gerai dulu asalnya. But as the business go on tu, dia berubah jadi benda lain. Dia jadi satu rasa tanggungjawab pula. Because when you see the customer, the impact on it on the customer bila dia masuk, they eat your food and they ada yang give comments like, bila I makan, I ingat how my mom used to cook. Nasi ayam Hainan steam is a special menu for us. Satu, sebab it's our family favourite. Nombor dua, sebab this is one of salah satu resepi pertama kami kat CRG. Soal kisahnya juga, ayam steam ni is moyang kepada segala nasi ayam yang kita dok rasa sekarang ni. Sebab people from Hainan datang Malaysia, pergi Singapura, Southeast Asia, bawa ayam steam ni dan add on flavour kepada nasi diorang, tambah add on dengan sambal cili and integrate dengan rempah-rempah lokal. So tapi asalnya daripada ayam steam. I ingat waktu kecil bila tengok ayam steam ni macam tak nak makan, macam boring and what not. Tapi bila you rasa, because cara kita masak ni macam kat CRG is dia masak semata dengan rebusan ayam dia saja. Tak ada letak garam, tak ada letak gula. Dia masak dengan rebusan sendiri. So kalau you nak betul-betul menikmati daging ayam tu, ayam steam lah pilihannya. Kalau you betul this time, kalau you have a good chicken, good quality chicken yang you betul nak rasa daging dia je, I would suggest you pakai yang steamer tanpa kena air. So you dah set dia nicely and slow cook dia lah dengan steam. Untuk masak nasi ayam ni senang je. You perlukan kulit ayam, halia, bawang putih, beras, of course, rebusan ayam dan daun pandan. Cara masak is by dengan letak lemak ayam tadi dalam periuk dengan api yang perlahan, sebab you nak keluarkan dia punya minyak daripada lemak ayam tadi tu. Lepas you keluar minyak dia, lemak dia you biar supaya dia garing. Bila dia garing, that crunch, bukan setakat rasa, bila you gigit tu dia ada that crunch dalam nasi tu, will enhance the whole flavour. So lain kalau you pakai minyak biasa dengan minyak yang keluar daripada lemak ayam tu. Kat situlah keluarnya the rasa dan flavour dia tu. Bila you dah extract out the minyak tu, baru you tumiskan sikit halia, bawang putih. Bila dah naik bau, you masukkan beras. Untuk menambahkan enak dia lagi, you pakai air rebusan ayam tu untuk masak nasi tu. Untuk wangian sikit, daun pandan. Dalam masakan nasi hari ini kami pakai periuk biasa. Tak kisah sebenarnya dalam periuk ke dalam periuk nasi, sama saja. Yang penting yang step-step tadi tu, yang
lemak ayam, tumisan halia dengan bawang putih tu betul. Beras, lagi satu tip, you kena rendam dulu sikit. I suka kalau beras direndam sekejap dalam 20 minit, 30 minit. Dia akan lebih lerai dan lebih resap flavor ke dalam nasi tu nanti. Traditionally, cara how a family do it, bila minyak, bila you dah tumis tu, you masuk beras dan you goreng sekali sebelum you masuk rebusan ayam tu. But kalau you terus lepas you dah tumis, you masuk beras, you masuk rebusan ayam macam biasa, macam selalu kita suka air biasa kan, tapi you ganti dengan rebusan ayam pun tak, I rasa tak pun tak ada salah juga, akan keluar rasa yang sama. Hari ini kita special sikit, kita buat upgraded version. Kalau kat kedai ayam steam kita, kita terus rebus kosong without any garam, gula. Hari ini kita ada tumbuk halia sikit, bawang, daun bawang, batang daun bawang. Crush dia bagi flavor dia keluar. Letak minyak bijan, lepas tu season sikit dengan garam. So, bila you lumur ni and lepas dia masak, I rasa flavor baru akan masuk ke ayam steam ni. Kita still lepas dah lumur tu, kita still rebus teknik rebusan tadi, masak, tutup periuk tu. Oh, yang penting tip dia, bila sebelum you masuk ayam tu, you kena pastikan air tu betul-betul gelegak, betul-betul panas. Dia ada dua sebab. Pertama, you nak, bila you masuk tu, you nak ketatkan kulit ayam, sebab kulit ayam, kulit tu sangat penting dalam Hainanese chicken rice. Nombor dua, sebab you nak dia masak sekata. So, bila you masuk air panas, you nak dia masuk betul-betul dalam cavity ayam tu. Tu kalau you perasan, kita ada turun air masuk dalam periuk, bagi air panas tu masuk, angkat balik bagi dia keluar. Untuk masakannya apa, dia masak sekata. Tapi bila dah habis step tu, you dah masuk dalam periuk, you kena pastikan api betul-betul kecil pula. Untuk tengok buih-buih kecil ya keluar daripada air tu. Kalau macam ayam kita pakai tadi dalam 2 kilo. So mungkin dalam 40-45 minit untuk masak. So selepas 40 minit, selepas 40 minit, you kena check ayam ni masak tak. Dia ada satu tanda kalau ayam tu bagi tahu you dia masak ni, kalau urat dekat drumstick dia terputus. Kalau dah terputus tu, you tahulah ayam tu dah masak sampai ke atas tulang. Sebab kalau dia dah lebih masak, hilang the juiciness of the ayam tu tadi. So urat tu putus, angkat. Sekarang ni you kena stopkan proses masak dia. Walaupun you angkat, haba tu tetap ada. So what we do is, you kena terus rendam dalam ais batu untuk stopkan dia punya pemasakan. Lepas tu dah boleh terus angkat, potong dan nikmati ayam dia. Buat sambal, you perlukan cili merah. Kalau yang suka pedas, boleh masuk cili padi. Lepas tu, you need something acidic. You kena letak sikit lime, limau nipis, ataupun you boleh ganti dengan cuka. Halia penting, bawang putih. Bila you nak blend tu, you letak balik rebusan ayam, so you dapat balik that flavor ayam tu dalam sambal. Blend. Lepas you blend, boleh season dengan garam dan gula secukup rasa. Ini kami perkenalkan this air fucuk barley ataupun fucuk tongsoi. It's a traditional manisan Cina.
Ini my mak punya favourite sebenarnya. Dan bila dah minum jadi my favourite. Dan bila saya buat di rumah jadi favourite isteri dan anak-anak. Tapi I perasan nak cari benda ni nak cari di luar dan minum tu agak susah nak cari dah. Yang specialnya sebab fucuk ni kan kulit soya, lapisan atas daripada air soya. So I ingat yang kepada penggemar air soya pun boleh try minuman ni sebab lain dia, you dapat lemak dan manisan soya tapi lebihannya ada tekstur kulit tu yang you boleh nikmati waktu minum. Bahan dia sangat mudah. You perlukan fucuk, you perlukan barley, you perlukan pandan dan gula batu. Last kali yang also special of this drink is dia pakai telur ayam yang dipecahkan hujung sekali. Cara buatnya, you didihkan air, basuh dan hancurkan kulit soya, masukkan ke dalam air yang didih tadi, letak rendam biji barley dan masukkan sekali ke air didih tadi. Masukkan pandan, lepas tu perasakan dengan gula batu ataupun gula pasir. Last kali, bila dah nak masak, kecilkan api, pecahkan telur, kacau dan tuangkan pelan-pelan dalam periuk tadi. Waktu tuang telur tu, you kena hati-hati. Jangan terlampau cepat. Kalau terlampau cepat, dia akan berketul lebih yang besar. Yang seeloknya, dia harus tuang pelan-pelan dan dapatkan macam hirisan rambut dalam hirisan rambut telur dalam manisan tu. So sekali lagi dia akan menambahkan tekstur dan rasa manisan tersebut. Waktu sesuai minum, waktu panas. Dan kalau yang sejuk lebih menyegarkan. Tapi jangan campur air batu. Masukkan manisannya dalam peti, bagi sejuk dan terus minum. Firman ni, kebanyakan pekerja sini memang sanjung dia lah. Dia show dia punya karisma leadership kat situ. Dari segi karisma pemimpin, karisma kat situ lah. Maksudnya yang mana pekerja dia lama masih di sini tu kerana dia. Sebab dia macam mana dia motivate, dia macam mana dia share dia punya visi, dia punya goal tu, orang terbeli sekali dengan dia punya impian. Dia memang fokus. Memang dia datang kedai tu memang dia fokus. Memang dia akan look into the operation, dia akan ensure yang dia akan pastikan yang mana customer get the best of it. Dia memang dia punya hobi ataupun memang minat dia lah memasak ni. Memang dia cook from the heart. Dia daripada hati dia masak. Dia bukan kata SOP punya guy. Bila kata benda tu baru, dia akan cuba-cubalah. Masuk. Dia try to dapatkan macam mana makanan tu sedap. Kalau untuk yang benda yang baru lah. Tapi lama-lama bila dia dah come out dia punya standard, dia akan memang teliti. Dia akan tengok. Yang ni. Yang ni tak sama. Dia akan make sure yang benda tu hit dia punya standard dia. Dia seorang yang peramah, dia seorang yang sangat rendah diri, extremely polite. Sewaktu sekarang ni saya bekerja bersama dia, macam itulah perangai dia. Tapi dia ada certain things yang dia quite strict lah. Dia akan follow through, dia akan membuat kerja dengan serius. Dia sangat rendah diri. Pertama kali saya jumpa dia senyum. Dia macam chef dekat Turki tu yang suka senyum. CZN Burak tu, macam tu dia. Gimana senyum? Seorang yang sangat sensitif.
Dia kalau apa-apa yang berkaitan dengan perniagaan ni, dia sangat risau. Walaupun satu komen, ada 10 pujian pun, satu komen buruk, dia terus akan macam, apa jadi? Aku nak selesaikan dengan segera. Macam itulah yang nampak dia bersemangat. Dia punya bersungguh tu memang boleh nampak juga dari segi macam mana dia kembangkan daripada satu cawangan ke cawang kedua, tu cawang ketiga. Macam mana dia uruskan nak cari orang untuk bersama dengan dia untuk ke perjalanan yang lebih jauh. I baru-baru ni terbaca a quote kau berbakti kepada agama, bangsa dan negara. So kecil-kecil ya kita pernah dengar, tapi I didn't really understand until kebelakangan ni. I think that where I hope to bring CRG is to berbakti to that area. We can dari segi agama is the value, we can provide halal food. We can make sure that apa orang kata that adab dalam niaga tu betul, jangan curang. We want to instill this in the team. We want to grow a certain economy punya model where they have money to send their kids to a better school, hantar duit balik kampung. Currently pun dia hantar duit balik kampung to mom and dad, have a better place to stay, better food to eat. Dia banyak analogi yang dia kongsikanlah. Tapi apa yang daripada dia kongsikan tu, dia bukan fikir untuk generasi dia. Maksudnya dia akan plan apa yang dia cerita tu lebih kepada yang dah untuk 100 years, 200 years tu, memang dia akan share macam mana kita nak grow, kita nak bawa legacy tu ke depan. Saya harap dan berdoa agar Chicken Rice Guys boleh terus maju jaya dan tambah-tambahkan cawangan lebih banyak, lebih dekat dengan rumah saya. Saya juga berharap mereka kekalkan konsistensi makanan dan jangan lupa diri. Sentiasa kekalkan dengan budaya rendah diri yang telah diterapkan sejak sekian lama. Walaupun mereka satu hari akan berada di satu tahap yang mungkin lebih tinggi, mungkin dah sampai satu kemuncak yang berbeza, saya harap mereka tak lupa diri itu saja. Nak mula dengan benda yang paling simple, sebab kita punya motto is great food made affordable kan. So saya nak provide makanan yang terbaik dan pada masa yang sama dengan harga yang sangat okey, disebabkan zaman-zaman PKP sekarang ni orang tengah melalui kesusahan masing-masing. Jadi orang nak mencari benda-benda yang bagi dia orang affordable, dan saya rasa menu yang ada di sini boleh dikatakan sangat affordable. Harapan saya adalah untuk membantulah rakyat Malaysia untuk sustain hidup mereka. Hidangan yang menyatukan keluarga membawa rasa memikat selera. Pelbagai menu sedia untuk dicuba. The Chicken Rice Guys sedia menanti pengunjungnya. CRG, our tagline pun says it all. We want to give good food at affordable price, so everyone can eat. Makanan ni sebenarnya there's split into two components or two parts. Satu is the execution, the recipe, the cooking, the taste. Tapi another part yang kita fail to see is the ingredient yang dipakai. So actually CRG is in the midst of growing our own vegetables and raising our own chicken to make sure tak ada apa orang kata tak ada benda yang mudarat goes into the food. So we'll stick to good food made affordable so everyone can eat.
But overall, which we discussed with the team, is we want the care and nurture for the people and to create a better tomorrow. So that is harapan besar CRG.